Kementerian Kesehatan Malaysia KKM merekodkan sejumlah 18 kematian baru COVID-19 semalam, menjadikan jumlah kumulatif kematian kepada setakat ini meningkat kepada 31.696 orang. Daripada kes kematian yang baru dilaporkan itu, 2 orang atau 11.1% meninggal dunia sebelum mendapat rawatan di hospital. Malaysia mempunyai jumlah kematian per kapita tertinggi di rantau ASEAN dan Asia Timur dengan 960 kematian bagi setiap 1 juta penduduk dan keempat terburuk di Asia selepas Iran, Lebanon dan Jordan, semuanya di Timur Tengah. Johor mencatatkan jumlah kematian baru tertinggi yaitu 4 orang, membentuk 22.2% daripada kematian terbaru yang dilaporkan. Ia diikuti Kedah 3, Pahang 2, Selangor 2, Terengganu 2, Kuala Lumpur.